Halo, apa kabar? Saya Esitan dari Kelantan ya. Hari ini saya nak cerita sikit tentang kehebatan air hidrogen. Okey, baru-baru ni 3 minggu baru ni saya mengalami batuk ya, batuk sesama dan kahak. Okey. Lepas tu saya dah pergi cek doktor, saya dah makan ubat batuk. Keputusan dia sama, batuk juga. Okey. Jadi bila nak cakap dengan orang, nak cakap dengan isteri saya sepatah dua, batuk. Asal nak keluar sepatah dua, mesti dia batuk dah. Sebab dia kering, gatal kan. Okey, lepas tu saya ada telefon kepada kami Joring ya, stoki Kota Baru. Saya telefon Hidromi dah pasang tak? Sebab saya punya belum sampai. Dia kata Hidromi dah pasang, saya pun pergi lah. Pergi saya pun minum gelas kecil. Okey. Gelas kecil saya minum. Gelas pertama saya minum memang pedih ya. Saya rasa minum tu saya seperti sebab mungkin saya batuk kuat, mungkin dia dah luka kat dalam dia. Okey, saya minum gelas pertama. Lepas tu saya minum gelas kedua. Okey. Masih ada lagi pedih dan juga kahak tu ada lagi. Kahak ni macam dia tak boleh keluar. Bila kita paksa dia keluar, dia tak keluar. Dia dekat dekat sini ya. Jadi memang tak selesa. Lepas tu saya tambah lagi 2 gelas. Selepas saya tambah 2 gelas jadi 4 gelas ya. Saya pun minum. Selepas 4 gelas tu memang saya punya kongkong ni tak pedih ya. Macam biasa. Lepas tu kahak tu tak tahu pergi hilang mana. Mungkin saya pergi buang air kecil. Buang air kecil ya. Sebab masa tu memang kerap saya masuk air. Okey, lepas tu saya keluar, saya tambah lagi 2 gelas jadi 6 gelas ya. Saya dalam 4 gelas tu selepas sakit kongkong tu pedih dengan kahak tu dah hilang, dia jadi jadi kering. Dia jadi kering ya. Jadi kering tu saya tambah lagi 2 gelas jadi 6 gelas tu saya minum dia. Lepas 6 gelas tu memang tak ada kering dah. Tak ada pedih, tak ada kahak, sesama pun tak ada. Macam kongkong tu kering tak ada. Normal macam biasa, saya pun tak perasan tak perasan